akan dibahas di kain masukkan bucu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kami kadet puteri KRS dari SMK Seri Pagi akan menunjukkan kaedah bantu mula anduh besar arm sling bagi kecederaan di bahagian lengan. Mula-mula, letakkan hujung bucu kain di bahu pesakit. Ambil lagi satu bucu kain dan letakkannya di belakang pesakit. Ikatkan menggunakan ikatan buku sila, iaitu kanan di atas kiri dan kiri di atas kanan. Kemudian, pastikan pesakit berada di dalam keadaan selesa. Untuk kemaskan kain, masukkan bucu kain ke dalam begini. Cantik.